Jadi hari ni Steven nak cerita sikit satu SUV yang agak famous dalam keluarga Volkswagen. Boleh try tengok dekat sekeliling workshop sini, tengok ada tak kereta SUV tu. Kalau tak ada, maksudnya kereta ni kurang masalah, jarang masuk workshop. Jadi kereta ni adalah Tiguan. Jadi untuk Tiguan kan, ada Tiguan MK1, ada MK2. Jadi untuk MK1 sebenarnya ada version 2.0. Kalau yang paling last batch tu dia ada yang 1.4 twin charge. Lepas tu sampai Tiguan MK2 pun sama, dia ada Tiguan biasa dengan all space. All space dia sebenarnya ada version yang panjang sikit daripada Tiguan biasa. Jadi untuk yang Tiguan MK2 tu sebenarnya dia ada yang MK4 single charge dengan yang 2.0, yang engine dia sama version dengan GTI MK7, MK8 GTI. Sekarang Steven cuma nak cerita dekat market yang paling banyak kereta, iaitu model Tiguan MK1 2.0. Sebenarnya untuk wear and tear dengan penyakit common pun agak banyak. Kalau contoh dari engine sana, dari intake manifold pun ada masalah, carbon build up pun ada masalah, ignition coil, limit turbo charger wastegate pun kacau juga, sampai coolant system sana, coolant tank, coolant pump, radiator, certain coolant hose pun akan ada masalah bocor. Lepas tu sampai ke barang suspension dia, macam lower arm set di subframe bush ke, absorber ke, ini semua barang memang kena standby sekiranya terbeli kereta ni. Kalau cakap kereta ni maintenance dia berat sikit kalau kena dua masalah. Pertama sekali, kalau kena makam hitam dekat bahagian engine sana, kalau worst case scenario memang kena buat overhaul. Kedua, dari gearbox sana, walaupun gearbox ni pakai wet clutch DQ500, tapi sebenarnya DQ500 ni tak terelak daripada masalah clutch selama wear and tear. Kedua, mekatronik dia pun akan rosak. Walaupun model mekatronik ni tahan rosak, tapi sekiranya mileage kereta tinggi, kereta usia dah lama, akan kena masalah mekatronik rosak juga. Sejujurnya Tiguan MK2 1.4 dia agak banyak dekat market. Jadi untuk model ni dia sama engine dengan MK7 1.4 ataupun MK8 1.4 dengan A3 1.4. Jadi engine ni pakai timing belt setiap 100,000 km ataupun 120,000 km memang kena tukar timing belt dia. Lepas model ni memang tak terelak daripada masalah carbon build up, masalah water pump, sikit leaking kat flywheel oil seal sana ataupun oil separator sana. Lepas tu untuk bahagian gearbox kan, Tiguan ni sebenarnya yang MK2 dia pakai yang DQ250. Memang dah dia famous dengan tahan lasak. Maksudnya clutch dia pakai sampai mileage tinggi baru kena masalah slip. Lepas tu mungkin yang mekatronik memang mileage tinggi dia baru akan rosak. Sama cerita dengan DQ500. Kalau boleh jangan dengar orang lain cakap Volkswagen ni banyak masalah. Tengok mana yang nak pilih. Kalau contohnya pilih yang MK1, kena standby lebih sikit pergi touch up kereta ni sampai condition kereta tu ok. Kalau beli yang MK2 1.4, certain wear and tear seperti bushing rosak dekat bawah tu memang kena standby. Sikit-sikit leaking mesti ada. Kalau semua leaking, minyak, coolant sana dah buat, suspension sana buat, boleh cakap kereta model ni agak tahan lasak untuk bawa kereta ni.